Bibik main jemur rajin, sentam nyentam ya. Okey, kita buat pan yang air, tapi sebelah tu sambil-sambil tu Madam Muna buat sambal ikan bilis petai juga eh. Sikit je lebih tak payah. Lima cukup air. Hari ni kita makan light-light je, simple-simple je hari ni. Tak payah beria-beria sangat. Okey. Ini senduk paling kecil sesuai dengan periuk kecil. Okey, kacau. Dapatkan gelap. Madam, beli main bulu ni Madam mu nak buat asam masak lemak cili api. Tapi this one, okey, kita kena beli ikan yang besar-besar macam tu. Madam 10K dapat tak promo Madam? Dapat, okey. Tapi this one kita tapi malam ni you cukupkan 10,000, kita bawa esok malam. Madam mu nak bagi something istimewa esok malam. Ha, kita bawa esok malam lah. Malam ni tak sembah. Ya, kita kena beli ikan yang besar-besar tu. Ikan tenggiri ke. Yang tu bibik kena potong dua, bibik. Ikan tenggiri ke, ikan kepala apa, kepala merah ke, kepala ikan merah ke. Bau sedap kita nak buat masak lemak cili api tu, bubuh ni. Ya Allah, sedap lah. Ini kalau bubuh ni kan dalam lemak cili api tu, dia tak rasa masam dah. Tapi dia sedap-sedap. Madam boleh share tak Madam beli kat mana? Beli apa tu? Sekejap, tak nampak. Mana si Ria letak benda tu tadi? Oh ni. Ikan jenaha, Madam. Ha. Okay, kita tolong bawa ke sana sekejap. Okay, ni kita masukkan kat sini. Okay. Kita bubuh garam siap. Garam gula siap-siap. Sekejap. Madam kalau masak garam gula ni memang dia kena sekali. Sebab gula ni dia macam pelengkap rasa kepada garam. Kita bubuh ni je lah. Tak payah bubuh aja. Cinamu tu kita bubuh sampai pasti sedap. Dulu duduk dengan nenek ai kat kampung. Nenek ai selalu ajar. Kalau masak kan, mesti letak ajinomoto sikit baru sedap. Tapi memang betul. Tapi ada orang dia tak makan ajinomoto. Dia rasa ajinomoto tu macam tak bagus. Tapi nenek ai dulu-dulu memang dia tak pakai pasti sedap. Dia memang masak guna ajinomoto dulu-dulu. Mesti pakai ajinomoto. Madam, you kan nak sama Madam mu. Kita doakanlah yang terbaik untuk dia, ya. Boleh. And I'm stay with you. Nak kurus Madam boleh ambil suplemen kita. Ambil suplemen kita, eh. Jom, masukkan ni. Masukkan order rempah, bahan-bahan. Tiga rasa tu, ya. Kami di belakang Madam, I love you. You jangan risau lah. Ni. Okay, ni. You all kacau je. Okay, kacau. Ya. Yeah. Kita kasih dulu bang. Oh, sedapnya apa tu bang? Apa yang Rio sangat sayang? Anak mami sini. Hai adik. Mai sini. Bibi tolong tumbuk cili padi, bibi. Cili padi, bawang merah, bawang putih. Mai sayang. Anak mami mai. Dah besar lah. Aunty-aunty nak tengok. Ya Allah, adik terhantuk lagi korang. Tengok ni. Bukan terhantuk, dia hantukkan. Ya ni ha. Aunty, tengok ni aunty. Tengok dahi tu. Dia nak tidur ni. Aunty, tengok aunty. Dia hantuk dahi dia aunty. Say, mama. Hai. Say, say, say. Sayang mami sikit. Sayang mami. Sayang mami sikit. Sayang mami sikit. Sayang mami sikit. Sayang mami sikit. Main macam tu lah. Main macam tu lah. Dah dah dah. Main macam tu lah. Dah dah dah. Dah dah dah. Dah dah dah. Haa.
Abang dukung adik, abang dukung adik. Dah. Oh, nak tidur, nak tidur, nak tidur. Okey, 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 nak tidur. Okay. Masak, masak, pergi angkat cepi. Pergi angkat cepi, mami nak masak. Pergilah dulu, nanti mami datang, okey? Pergi angkat situ dulu. Mami nak masak dulu, okey? Main-main buat adik. Main buat depan, main buat depan. Bik, tengok jap, bik, ada apa tu, bik, kacau jap. Apa-apa, abang mami pegang adik sebelah tangan. Kejap, abang, kejap, abang. Okay. Nanti adik lepas. Okey. Ah. Dah, dah sayang. Dah sayang. Dah sayang. Pergi. Pergi naik atas. Tidur. Tidur. Tidur sayang. Go. Go. Nah. Pergi lah. Tidur. Pergi dah tidur. Jom bang. Jom bang. Okay. Baik. Dah hidup ya Allah adik. Macam mana lah. Asyik jatuh je. Tak ada notis madam. Sofa tak ada. Jom sayang. Tengok. Sofa tak ada. Pergi tidur. Pergi tidur. Nanti mami naik. Nanti mami siap. Mami naik. Okay? Dah marah dah. Marah dah. Dia nak suruh madammu. Dia jatuh. Dia nak suruh madammu naik dengan dia. Mami nak masak. Kalau mami naik kan semua tak makan nanti. Macam semalam kan kat Siti dia tak ada kan. Tak makan. Dia macam mana? Dia macam komen. Baca. Sempat. Dia berlari-lari jatuh. Boleh explain tak madam? Okay, so far sekarang ni madam pun tak nak bagi apa-apa awareness dekat dia. I tak nak suluh sampah. So, I pun tak nak melalak melaun dekat media sosial. Kalau betul-betul buat kod belakang. Tak payah nak wawa-wawa kot media sosial. So, I tak nak cakap apa-apa sebab nanti semua media pick up. Nanti dapat lampu dekat dia. So, I don't want to. Lawyer, upah lawyer, madam. Madam ada lawyer. Jangan risau. Bukan satu, bukan dua. You all jangan risau, okay? So, I menanti. Itu je. So, kita jangan cerita. Kita tak payah bagi sparkle dekat dia. Okay? Tak payah. Jangan. You all relax je. Okay? You all jangan risau. You all jangan risau, okay? You all jangan risau. Bawang sekejap. Sedapnya. Tapi betul lah, garam madam ni kurang masin. Yeah, jangan bagi spotlight dekat. Itu yang I kenapa I turunkan I punya IG story tu. I tak nak bagi spotlight. Mula-mula tu madam mu just like macam, okay, jawab. Lepas tu I fikir balik, tak payah bagi spotlight lah. Macam tu lah. Ya, yeah. You all sabar. Nanti apa-apa madam mu cerita kat garam. I tak tahu ni. Adakah I makan ni boleh buat I hilang teori rasa? I rasa macam diri rasa I ni terkawal dengan something. Macam tajam sikit. I rasa I makan ni lah. Diri rasa tu hilang. Kan hilang. Dia macam tak rasa sangat. Masin tak rasa. Baby tak biasa makan ni. Dia tak tahu rasa macam mana sepatutnya. Tawa pun baby kata sedap. I rasa dah ada ni. I rasa dia okay. Dia macam potong rasa. Dia macam potong rasa. I rasa okay dah. Should be nice. Ada rasa ujung-ujung tak dia rasa. Should be nice ni. Okay, bibit dah. Bibit tunggu apa tu? Cili. Okay, cili. Bawang berapa biji? Baru dua. Okay, nah, saya buat. Okay, bibit panaskan kuali dengan minyak. Saya nak goreng ikan bilis. Okay, so ini madam nak buat ikan bilis sambal. Sambal ikan bilis. Sambal kering ikan bilis. Ni jangan lupa, Bi. Kejap lagi ni. Aku potong belah dua depan. Okay, so kita perlukan cili. Kita perlukan bawang merah. Kita pakai cili besar. Kejap tu orang azam pula. Bagi bam tu lalu tu.
siapa yang dah hah-hah kat tepi telinga ni? Beuh. Kau nak menghembus-hembus pula kat tepi telinga kita. Kita nak memasak pula, nak menghembus-hembus pula kat tepi telinga kita. Cantik baju madam, terima kasih. Okey, lagi. Tak ada apalah, risau pula mana. Okay, bawang merah. Agak-agak lah, berapa biji macam tu tau. Ini nak buat sambal ikan bilis tau. Lepas tu last kali kita goreng, Medan cukup. Rajin masak malam-malam, Medan bawa balik kerja. Bila bawa balik kerja, lambat masak. Okay, tadi Medan sampai rumah lambat. Okay, ni bawang merah, cili. Okay, ni kita buat sambal petai ikan bilis tapi dia kering. I tak masak sendiri lah, tapi bibik bantu lah. Tapi masak lah. Tapi dia makan, dia makan kat rumah. Dia makan dia, I masak apa dia makan dia. So rutin hari-hari masak ni, tak leh pun memang benda masak. Tapi kalau masak tu, I buat lah, dah seronok lah kira nyembang dengan you all. Sama habis dia akan start mengecik lah. Bawang putih dah masuk dah? Belum. Oh belum eh. Okey, bawang putih. Bila sambung. Sebab saya gorengkan bilis dulu. Okey, bibit tumbuk tu. So, kita gorengkan bilis dulu. So, bilis ikan bilis ni adalah ikan bilis daripada Lengkawi ya. So, ni memang dah siap basuh, dah jemur. Kita letak balik dalam balang. Sebab madam tak suka time-time nak makan tu meridih-ridih nak basuh. Ikan bilis ni kena pandai goreng. Kalau tak pandai goreng nanti pahit. Baju ni komen madam ya. Set senduk tu beli kat mana? Okay, set senduk tu brand madam. Masa mula-mula Madam membuat live tahun 2017, I starting dengan buat live memasak. I tak tahulah siapa pernah tengok dekat office dulu-dulu. Lepas tu, ada satu company ni, dia datang macam buat collection lah dengan I. Dia buat periuk, senduk semua kan. So, dia datang, dia buat Madam punya collection. So, dah habis dah collection tu, dah lama dah. Tapi Madam masih pakai lah sebab elok. Okay, so kita nak ni sangkat. Okay, minyak ni you boleh keluarkan sikit ataupun you boleh maintain je. Nanti kita keluar lepas kita buat tumisan. So ikan bilis ni kita akan buat sambal ikan bilis. Sambal ikan bilis, sambal kering. Tadi belum, Bik? Buat sikit lagi, yang kasar-kasar tu. Periuk style dulu-dulu, Madam pakai periuk macam ni je. I membesar dengan nenek I. Okay, I memang pandai masak semua nenek I yang ajar dekat kampung dulu. So, kita dah biasa dengan periuk-periuk macam ni. So, bila kita cari periuk, kita tetap go to this periuk sebab kita dah biasa dah. Periuk legend ada pun tak bagus lah untuk kesihatan. Madam pakai periuk ni daripada kecil sampai ketua. Dari. Madam sekarang 46 tu. Tapi nampak kecil muka. Kecil sangat muka. Okay, Dabi. Muka tu memang kecil-kecil sangat muka tu. I tak boleh nak kurus sangat sebab
air jenis yang kalau dia kurus, dia nampak kat muka. Nanti muka jadi cengkung. Kurus sangat kan macam tua pula kan. Okey, masukkan bahan-bahan yang telah ditumbuk. Bawang merah, bawang putih, cili. Bawang putih saya letak sedikit je. Okey, kita goreng ya. Tumis. Sebenarnya sampai dia empat benar. Kecil-kecil, kecil, besar, kecil, besar. Ya, empat benar. Nampak macam 30-an je, madam. 46 tu berat, bukan umur. Umur 35. 46 tu berat. Oh, tanya umur ke? Berat umur 35. 36. 35. 35. 89. 89, 35 kan? Kau nambah ya? Mana-mana yang nambah pula sampai 36 pula. 35. Saya 35 tahun. Okey, kacau. Okey, bibik tolong potong dulu ya. Jeruk satu ya. Lah. Lagi 5 tahun 40. 36 tu berat badan, bukan umur. Okey, masukkan garam. Gula. Aji nak motor. Muda lagi meda, alhamdulillah. Tak adalah muda sangat tapi okeylah, orang kata pertengahan umur lah. Wanita yang mula masak. Oh, masuk 10K meda. Wah. Terima kasih you all, 300 orang lagi. Okey, you all boleh tak follow account Madam Moon? Sebenarnya Madam Moon ni kan dulu punya account hilang. I kena hack. Tapi Madam Moon ni jadi 10,000. Terima kasih. You all follow Madam punya account boleh. Sambil-sambil tu like. Oh, baru 139. Kita bagilah 1 juta like. Account Madam dulu kena hack. Account tu dah ada 800,000 followers. Kena hack macam tu. Mungkin kalau dia ada, dia mungkin dah sampai 1 juta. Masa tu Madam pun gigihlah nak cukupkan 1 juta followers. Tak dapat-dapat. Lepas tu, Madam pun macam masa hilang tu, orang kata ke I, you tak kecewa ke? You tak sedih ke? Account you hilang. Tapi bagi I kan semua benda ni hanyalah pinjaman semata-mata. So Madam kata tak apalah, nanti Madam buat account baru. Madam pun carilah balik followers macam tu lah. So sekarang ni view ke Madam Moon kan seminggu dua ni tinggi kan. You all tolonglah Madam Moon, follow lah account Madam Moon. Yang mana nak kurus tu boleh ambil kita punya S81 tau. Yang ni untuk kurus lah, untuk turunkan berat badan. 3 kotak boleh turun 10 kilo. Itu kita punya testimoni customer. Harga dia Madam Moon bagi special. Kalau beli sekotak RM49 je. Siapa nak ambil lah, Madam Moon bagi special kat you all. Okey, kita kacau-kacau. Lepas tu bagi cili ni betul-betul masak. Sebab bila dia masak, dia manis tau. Love Madam, terima kasih. Ya, dia sekat selera makan. Dia buat kita kurang makan. Kalau you tengok I, ada orang tanya I, Madam ni macam mana? Dia masak macam-macam tapi dia tak makan. Macam mana dia kawal selera makan? Sebenarnya dia ada premix vitamin. Premix vitamin tu yang sekat selera makan I. Dia buat I kurang nak makan. Macam kita rasa kenyang je. Pregnant janganlah. Pregnant Madam tak suggestkan lagi, okay? Sebab mengandung ni janganlah. Mengandung ni you perlukan makanan. Kena cukup makan. Okay, bila kita dah nampak dia dah agak-agak masak tu, kita ambil limau tau. Ambillah limau kasturi ke, limau puri ke, limau jeruk ke, tak kisah. You perah sikit dalam ni, bagi dia rasa masam-masam sikit. Tapi make sure gula kena cukup. Lepas tu dia akan rasa sedap nanti. Kalau breastfeeding, dia macam ni. Produk ni dia tak ada bahan terlarang. Cuma dia akan sekat selera makan. Untuk ibu menyusu, kalau anak belum makan, Madam Murah takut nanti selera you makan kurang. Kadang-kadang kita orang perempuan ni, bila selera makan kurang, nanti kita stres dalam tak sedar. Takut susu drop nanti. Kita kurang makan, susu tak drop. Tapi bila kita stres, susu kita drop. Okay, nampak sambal dah masak dah. Sedapnya. Okay, yang ni you all beli 3 kotak 120. Madam taruh tepi dulu ya. Okay, so ni kita masukkan petai. Petai ni nak bubuh asin pun boleh, nak bubuh sekali pun boleh. Suka hati korang lah. Okay, nampak bubuh petai. Okay, ikan bilis jangan letak lagi. Ini kalau buat nasi goreng pun mantap. Ya, betul. Jangan
letak ikan bilis lagi tau. Cili, cili merah biasa. Kenapa madam kata jangan letak cili lagi, ikan bilis lagi? Kalau kita letak tengah panas-panas, nanti ikan bilis yang crispy-crispy tu, yang rangup-rangup tu, dia akan layu di pusara. Layulah di kau di pusara. Ah, dia macam tu. So, kita jangan bagi dia layu. Kita bagi dia sejuk dulu sekejap. Agak-agak dah sejuk-sejuk sikit baru kita bubuh ya. Kau ambil tu, mau meninggal ya dengar tu. Ah, layu lah kau. Okey, kita angkat dulu. Kita bagi dia. Ha? Ah. Madam mau nyanyi tak sedap pun. Eh, sedap jugalah. Ramai jugalah orang minat. Yang nyanyi sedap tu ramai korang minat. Tiba, jangan-jangan. Tak baik macam tu. Aduh. Okay, so ni. So, kita tunggu sekejap. Bagi dia sejuk. Nanti bila dia dah sejuk, baru kita gaul dengan ikan bilis, ya. Tapi tak perlulah kita nak sejukkan dia bawah kipas ke apa. Tak payah. Kita tunggu dia sejuk sendiri. Okay, Bik. Goreng ikan, Bik, eh. Madam nak prepare ulam sekejap korang, ya. Madam minta maaf. Madam melawak-melawak. Jangan ambil aki sangat, tau. Taklah, janganlah kata kat dia. Madam pun sebenarnya, I tak kata lah kat Yura ke, si Polan, sepulian ke. I tak kata, cuma I cerita the real story supaya orang lain pun tak kena benda yang sama. I cerita what's going on. Tapi kalau you rasa you nak take action, take. I'm waiting. Sebab I sangat bertanggungjawab dengan setiap tutur kata yang I lemparkan di media sosial. Saya bertanggungjawab, ya. Tak lari ke mana, ada je majemu ni. Tak berganjak pun kat sini je. Sebab saya memang bertanggungjawab dengan setiap tutur kata saya. So, silakan. Okay, boleh? Setuju tak you all? Saya kena bertanggungjawab. Dan gitulah. Adik buat apa? Adik buat apa? In the room. Buat apa? I'm going to check. Kenapa rambut macam tu? Macam mana? Penat sangat ke study? Ya. Itu bukan cermin, itu live? Tahu, tapi ya, I'm study. Macam mana exam tadi boleh jawab? English. Nah, pegang. Nah. Untuk hilangkan stres, pegang. Tapi nanti I have chemistry. I tahu, macam mana? Cuba cerita kat mana. It's okay. It was... Nah, hilangkan stres, pegang. English was... Okay. Exam apa hari ni? Bahasa Inggeris. Esok bahasa Melayu. Bukan macam tak apa yang kakak cuba sampaikan kat mami. Mami tak dengar. Dia macam okey. Maksud mami macam mana your exam today? Ni exam hujung tahun ni? Boleh jawab. Exam hujung tahun ke? Ya. Okey. Boleh jawab. Okey, what subject today? English. Oh lah, English senang I je. I said it three times. English only? Ya, yeah, tomorrow's Malay. Huh? Tomorrow's BN. BA? BN. Oh, BN okay tak? Okay, sekarang ni. Okay, lepas tu? Saya tak yakin. Hah? Tak yakin? Saya kurang yakin. Kenapa? I don't know. What happened? Pembelahan! Kurang yakin lah pula, Aunty. Kenapa kurang yakin? Sebab... Ah, it's okay Zahra, you can do it. BM, mami dah ambil tuition dah. Hari tu dah ambil tuition dah. Lepas tu dia dah lupa. Hari tu dah okay, tapi dah lupa pula dah. Berhenti tuition terus lupa mami. Dapat A, hari tu baru berhenti. Sebab dia kata dia dah pandai. Ada yang say that, mami yang berhentikan. Habis tu dah dapat A, mami berhenti dah. Oh, I like any guidance. Madam, baju ni pergi kat mana? Baju ni rasanya Madam maklum bagi kot baju ni. I pun tak sure, kena tanya dia. Dia beli dengan brand apa entah. Macam dekat titik lah, macam tu. Dia
kita goreng sayur ya. Tapi memang cantik baju ni. Baju ni boleh duduk kat rumah, boleh pakai kat luar. Okay, so ni sayur. Sayur ni kita just tumis biasa je dengan ikan bilis. Banyak menu saya taklah ulam. Madam memang suka makan ulam, lepas tu makan sayur. Sayur ni dia kenyang lah. FIP madam, ya, I'm waiting. Maaf. Tak payah, kita tak payah bagi highlight dekat dia. Apa-apa nanti madam update dekat korang, okay? Korang waiting je. Korang pun waiting juga, okay? Don't worry. Untuk yang siapa yang beli hari ni, madam ada promo. Oh, hari ni payday kan? Pak Chong ni bagus bosing dengan Medu. Oh, patutlah bosing dengan Medu. Doktor kata condition cantik. Akaun baru kena Medu. Second account. Yang Medu punya yang dulu tu dia kena hack dah. Memang dah tak boleh. Tak dapat ke Medu makan lambat. Medu ni balik kerja tadi. Pukul air ngam-ngam. Air sampai kat rumah tengah bang maghrib. So, biasalah buat itu dulu. Buka ini, buka itu, buka itu dulu. So, tapi tak adalah lama sangat. Madam tak boleh nak masak awal sebab air balik ofis lambat dulu. Masa madam tak busy sangat dulu, air balik awal daripada Titi. Masa baru-baru niaga dulu. Air balik pukul 4, Titi balik pukul 6. Masa tu ofis kita dekat Wangsa Maju. Dekat Wangsa Maju tu dia dekat dengan rumah lah. Sekarang ni ofis madam dekat Kota Damansara. So, Kota Damansara ni dia jauh sikit. So, madam tak boleh nak sampai ke rumah daripada ofis tu dalam masa 15 minit tak sampai. Daripada ofis kalau balik kadang-kadang sejam lebih. Kalau keluar pukul 6, pukul 7, 7-7 lebih baru sampai. Jam. Orang bam-bam tu dah maghrib, dah maghrib dah baru madam sampai. Cantik lighting, madam saya pasang lampu. So, ofis madam jauh. Tapi tak apalah nak buat macam mana. Tapi saya kena masak. Kalau saya tak masak nanti Titi tak makanlah Titi. Titi makan kat rumah. Kita tak bungsi sangat. Time-time dapat gaji tu barulah kita orang keluar makan kat luar. Tak dapat gaji tu kita duduk diam-diam kat rumah lah. Gaji kita orang 28 hari bulan. 28 hari bulan ni, oh jatuh. Barulah boleh pergi beli beli makan. Berapa makan kat luar. Kalau dah dapat gaji tu, madam ajaklah Titi. Jom ya, kita pergi makan nasi arak yang mahal-mahal sikit. Macam tu. Jimat madam, ya. Jimat. Makan kat rumah lebih berjimat. Yelah tu madam tunggu gaji lah. Ilaha illallah. Kita sama je. Madam pun tunggu gaji juga. Gaji hari tu dah beli pinggan mangkuk. Gaji kali ni kita nak beli apa ya. Kita simpanlah gaji kali ni. Kita kena berjimat ceremak sikit korang sebab madam nak buat rumah baru ni. Rumah yang lebih orang kata rumah impian lah. So, saya nak kena berjimat ceremak sikit. Tak, la ilaha illallah. Korang tengok hari-hari saya masak kat rumah. Guna duit TV madam. Duit TV pun sama juga kita kena berjimat ceremak. Mana boleh membazir. Gaji kali ni kita beli emas, madam. Emas mahal lah, yuk. Okey, ni kita rendam, Emas mahal. Okey. Petai tu dah ni. Lupa nak tu kakak prepare. Kakak ada tuition lah. Mami balik lambat. Kenapa ni ada selalu masak lewat malam? Balik kerja lambat. I balik kerja pukul 7. Lepas tu nak maghrib, nak apa semua. 7.40 baru boleh start masak. Tapi bibik dah keluarkan lah barang-barang. Dia dah keluarkan siap-siap ikan semua. Abang kerja pukul 7 baru sampai. 7-5 minit macam tu sampailah. Balik kerja lambat. Kalau madam mesti rumah push. Kalau madam mula di rumah je. Woi, Titi balik tu makanan berhidang dah. Tak percaya. Itulah dulu-dulu. Macam itulah. Nasib baik masa tu madam tak buat live lagi. Kalau korang I dah buat live waktu tu. I lah juara ya. Sui rumah yang paling rajin je. Titi tak sampai rumah. Makanan dah berhidang dah.
Tapi itulah sekarang bukan suri rumah lagi kan. Kenapa tak suruh bibik madam? Bibik lah nak sentar lantai. Bibik lah nak basuh baju. Nak gosok baju pun tak sempat-sempat lagi tu. Nak suruh masak pula. Lepas tu nak bagi pula suami kita makan. Apa guna ada isteri kalau makan pun bibik yang masak untuk suami? No function at all. Cannot. Zara Kelly bibik goreng-goreng lah. Kalau yang petang-petang bibik goreng light-light bite lah untuk dia. Kenapa dia patang pemotong lagi, Bik? Alah bibik ni. Ambil, Bik. Nanti ada macam-macam keluar, Bik. Ambil kat bawah tu. Mereka pun cukup anti betul ambil barang kat bawah tu. Kadang-kadang kan harimau gajah semua keluar nanti, ha. Harimau gajah pun suka nak duduk tempat-tempat yang macam tu. Tempat-tempat yang tersembunyi. Okey, ini daripada kampung. Nek ni bawa jering muda ya. Nanti kita balik kampung bersama-sama ya. Kampung Madamu lah, bukan kampung awak. Nanti Madamu nak balik. InsyaAllah habis-habis banjir. Nanti kita balik lah. Okay, kita kopek kulit dia. Kita start buat ulam ya. Sementara tu. Dekat sebelah tu bibit buah apa? Rebus ulam ya. Okey. Orang suri jam tu apa cerita, Madam? Tak tahu. Madam muka tak kena. Air macam kebetulan je. Air tak kena. Tak tahu. Madam tak tahu. Polis tengah stres lagi datuk tu. Eh, jering muda ni sedap tau. Tok ni belum. Tok ni mungkin dia tunggu Madam balik kampung nantilah kot. Selalunya Madamu singgah ambil dia lah. Kampung saya kat Terengganu. Besuk Terengganu. Cik Mek Molek. Itu kan? Besuk Cik Mek Molek kan? Cik Mek Molek. Madam dah viral kat Insta. Biar dia. Saya dah kata kat Insta. Tak payah up. Saya tak nak bagi orang-orang macam ni. Famous. Okay? Nak famous, biarlah famous dengan jalan cerita yang baik. I cerita kronologi apa yang berlaku dekat I. Lepas tu dia nak kata I fitnah. Macam mana? What can I say? Kan? Tak pernah lagi lah Madam nak mereka-reka cerita orang. Lambat lagi. I support Madam. Terima kasih. Besok hadir Madam. Kampung apa? Dekat tu dengan kampung Madam tu. Kan? Dekat Jentih kan? Okay. Buang kulit dia. Madam makan jering, Madam makan. Saya makan semula. Ni je saya kurang makan. Apa tu? Yang warna hitam tu. Maklum suka tu. Kulit dia hijau tak apa nama dia. Kalau yang muda sedap juga. Tapi kalau yang tua tu, dia warna hitam. Kerdas. Dia macam pening kepala sikit. Tapi kalau muda, okey. Maklum cukup suka kerdas tu. Ayam tu ayam macam kurang sikit. Tapi makan lah. Tapi macam tak berapa sangat lah. Sebab dia macam pening kepala sikit. Dia macam angin sikit tau. Dia macam asid dia macam tinggi sangat. Di mana yang jering tadi tu yang duduk kat tepi ni? Enak ni kita habiskan tu. Supaya nanti tengang. Okay. Ini kita potong siap-siap. Kita tinggal makan je. Ini daripada besuk ni. Lepas tu cili kampung tadi tu kita makan dengan budu. Even lah. Patutnya kita buat singgang. Tapi tak tahulah pula mami nak hantar jering cili padi tu. Esoklah kita buat singgang ya. 28 hari bulan kita. Oh esok tak boleh. Esok kita nak buat cabutan. 28 hari bulan kita pakai lawa-lawa. Kita makan kat luar ya. 28 hari bulan kan gaji. Bolehlah pakai lawa-lawa keluar. Kak Siti dia tidurkan adik kali tu. Hari ni dah gaji. Oh dah gaji eh. Oh shopping lah you are Noah. Sekejap lagi eh. Lagi Madam cerita kebaikan Noah tu. Kita punya S81. Mana Dandy? Nanti Madam cerita kebaikan. Dik dalam potong cili sikit dik. Letak sikit rawitan tu. Tapi abang tu kena goreng telur tu. Macam-macam lah dia.
ikan ni banyak tulang. Ikan ni begitu, ikan ni begini. Macam cahal yang dia abang. Bibik tak boleh potong. Bibik dah makan sedikit kampung tau. Sedi bandang. Bibik ni je. Bibik apa masukkan sini kan sedi besar. Oh, betul sini besar ni potong. Oh, bibik. Rebus ni. Rebus ni. Rebus jantung pisang. Lupa pula tak ada wahai. Kita lama beli dah. Hari tu lagi beli jantung pisang ni. Dulu kan, masa kecil-kecil dulu kan, dekat belakang rumah ni, aku apa? Ambil je kat belakang rumah. Sekarang ni kena beli hampa. Media macam mana makan saya terbau? Dia orang bagi tip makan beras. Gigi beras function jadi sedap memang cucur muncul ni je. Madam nampak je macam Parisian. Pekak je besok. Nampak bergaya tu. Datang daripada Paris ke ni? Datang daripada London ke ni? Tapi tekaknya, ha begitu. Tekak besok. Dah ke cukup ke korang? Cukup tak? Ke kita kena buang lagi? Cukup dah kan? Sikit lagi lah. Cukup dah kan? Cukup eh? Cukup. Mister kata. Mandai lah mister tu. Kita nak potong panjang-panjang. Oh, sedapnya. Tekak Parisian ha. Eh, tekak pula. Nampak dia gaya macam tu. Madam makin slim, madam. Tunggu banyak. Tapi air tak berani nak banyak-banyak sangat. Sebab muka air dah kecuk dah ni. Mister chef tak duk. Muka air dah kecuk sangat dah. Risau pula air tengok. Jadi angkat kotor. Kotor dah masak dah. Tak, saya angkat kotor. Okey, masukkan tulip. Masukkan apa tu? Okey, ni kangkung. Kangkung ni saya memang suka rebus. Makan dengan apa? Dengan bubur. Sekejap eh. Boleh ke kita letak budu kat sini? Kita letak budu sebelah tadi. Oh, jatuh. Pucuk. Oi, pucuk. Boleh ke macam tu? Macam tak sesuai. Apa yang cuba buat ni? Asing tu. Okay. 10K mana? Ya Allah, terima kasih. Ada tak kat sini nak turunkan berat badan? Kita ada produk ya. Ni, ini produk slimming. Ambil 3 kotak boleh turun 10 kilo. Itu kita punya testimoni yang telah berjaya. Madammu 10 kotak lebih. Tak ingatlah, rasanya lebih kuih 10 kotak dah. Saya rasa 4 kotak kot, 16 kilo. Okey, ni budu pati cak ikan bilis. Ya. Yeah. You all kalau nak kurus, cubalah raya dah dekat dah ni. Ya Allah guys. Harga ni berapa? Satu kotak RM49. Kalau beli 3, RM120 menu bagi. Special tau, I bagi RM120 tu. Okay, so kita letak cili kampung ya. Cili kampung baru datang daripada kampung. Oh, ini cili ni. Banyaknya mata memandang madam. Terima kasih. Sebab sudi tengok madam ni ha. Yang datang daripada besuk. Tiba kan apa? Apa kaitan dengan besuk? Ah, dandan dia. Dia tiba-tiba yang datang daripada besuk pula ya. Dandan je. Okay, ambil limau. Ambil limau jeruk. Jangan lupa. Kalau ada telur rebus lagi power ya. Memang setiap hari 10,000. Terima kasih. Segmen memasak kita memang agak lari sikit ya. Segmen memasak kita. Saya rasa memang orang perempuan suka tengok masak-memasak. Okay, tu budu. Okay, jantung pisang. Tapi barang-barang lain dah. Apa ni? Oh, ikan bilis tu dah. Oh, ikan dah. Ikan bilis. Lepas tu apa lagi? Oh, sayur belum.
Oh, ikan, ikan apa? Terima kasih yang bagi gift tu. You all follow account madamu tau. Okay, ni kacang botol. Sekejap saya tunjuk kat you all macam mana ulam dia. Okay, ha, macam tu. Tu budu. Ni ulam. Ulam ni, madamu kenyang makan ulam. Ha. Cukup dah ulam ni. Lepas tu, hai madam, banyaknya ulam madam, sedapnya ya. Ini tak makan ulam. Yang selalu makan ulam ni, I je. Sayur tu bibit kena hiris bawang merah, bawang putih, cili. Tapi dihiris-hiris ni. Haa, macam tu. So, jadilah dia ulam dan budu. Terima kasih you all. Berlauk tu. Okay, ni yang dah siap lah. Budu, ulam. Okay, so ni ikan ikan goreng. So ni sambal tadi, sambal yang kita nak buat ikan bilis. So cara-caranya adalah senang sahaja. Ambil sambal ni, letak dalam bekas, dalam bekas biasa tau. Ambil bekas daun dulu. Ikan bilis kita dah goreng kan. Jangan letak masa panas-panas tau. Puh madam, RM11,000. Terima kasih. Siapa nak turun 10 kilo hanya belanja RM120 sahaja. Ramai-ramai mula dah nak promo tu. Ha. You all. Ni. 3 kotak RM120 boleh turun 10 kilo. Itu kita punya testimoni. Ni dia. This one, you belanja RM120 je nak raya dah ni. Okay, so ni ikan bilis. Ni sambal yang madam buat tadi. So, kita letak. Jangan letak banyak-banyak sangat tau. Kalau banyak sangat, nanti ikan bilis tu tak jadi kering. Ya, S80 tu, dia ada ejen penyekat selera makan. Dia buat you kurang nak makan. Lepas tu dia akan bakar lemak-lemak macam muka. Tu yang you all tengok madam punya muka halus je. Yang ni boleh simpan. Nanti goreng je lagi ikan bilis. Lepas tu top up je. Breastfeeding kalau baby dah start makan boleh. Kalau ibu mengandung nanti dulu tak nak eh. Bukanlah dia ada bahan-bahan terlarang. Madam tak nak overclaim. Ibu mengandung ni. Kalau you sekat selera makan you, sedangkan you perlu makanan untuk baby tu growing. Jangan, jangan tak mau. Nanti hilang selera makan nanti. Bertenang tu, ibu-ibu mengandung bertenang tu. Tak apa, gemuk sekejap je. Nanti kurus lah balik. Okay, so ni sambal ikan bilis. Ya Allah, sedapnya. So, bila kita tunggu sambal tu sejuk, memanglah orang kata, okay, dan nanti makan sejuk-sejuk tak sedap. Nasi kan panas-panas. So, sambal ni sejuk pun tak apa. Kalau you letak gaul masa dia tengah panas, nanti ikan bilis tu jadi lemau. Dia tak crispy. Start umur berapa boleh makan, Medok? Okay, start umur 10 ke 11 tahun dah boleh makan kalau dia ada obese. Ataupun dia nak turunkan berat badan. Madamu daripada 72, pregnant, beranak 68, stagnant 5 bulan. Saya kena cakap kat TV, tak boleh jadi ni. Takkan selama-lamanya saya nak gemuk macam ni. Saya makan 4 kotak. Saya makan 4 kotak, saya turun 16 kilo. 16 kilo dia stagnant. Dia stagnant, nak boleh kepecah 49 tu. Lama betul. Tapi sebenarnya itulah madamu dah capai saya punya berat badan dah. Jadi, apa yang banyak sangat glitter kat muka tu? Gambar bintang lah, bergambar bunga. Mami, I'm at home. Okay. But can you help Mami to prepare table papa rata? Mami, I'm dinner. I'm close right now. Okay. Macam-macam lah alasan. Tengoklah anak saya. Ada je alasan dia. Berapa harga madam? RM120. Madam. Sekejap. RM120. Abang duduk kat sini saja je bang. Tolong mami bang. Prepare the table. Abang tuition pun tak ada. Cepat. Prepare the table. Cara makan before makan.